Bila. Bila. Upat ka, wa, tolong si mana apa lagi? Dekku ano eh. Dengan ni betul kau dekku tu kau kuah. Lagi mau nak kuah ada kuah. Oh, dengan kau dekku. Ini mau muka, butang ada mana? Tapi dengan oh, ayo. Butang ada mana plastik sedan awak ni kubik bawa di ilai di tulai mak. Berita apa kau non? Asam breeding kau kena pilih lagi kuah ni kubik lagi berita berita. Mayu berita dengan. Ayun, sundan na nalabay. Ito ba? Ito po. Sundan na ka po lang. Ito, sundan na nalabay.
Rabu.
Hey.